Kata musannaf rahimahullahu ta'ala, wa'ulima min hadha, kata musannif rahimahullah, wa'ulima min haza, dan diketahui, dipaham, min haza, dipaham dan direti, ditahu daripada ini, min haza tu, tulis situ sikit, haza tu ay min, min ayhada ta'rifi al-hadisil hasan atau ta'rifil hasan. Itu maksud gitu. Jadi yang lupa lah asal kita, musannaf kata wal hasanun ma'rufu turqal wa ghadat. Bermula hadis hasan tu kata dia al-ma'rufu, hadis yang ma'ruf, hadis yang telah diketahui akan segala rijan dia, segala rawi-rawi dia tu ulama kenal sore-sore. Ini kinayah daripada berhubung sanad. Ayat dah tadi kita pergi dari situ. Lepas tu siapa akhi wa ghadat rijaluhu la kasahihi ishtaharat. Itu makai. Lepas tu kata dia dan dipahai wa ulima, dan diketahui dan dipaham min haza, daripada ini, hadza ta'rifil hasan, ta'rif hadis hasan melalui mata musannaf wal hasanun ma'rufu turqal wa ghadat. Kita pergi lagu mana? Annal hasana. Naik panggil dah. Diketahui akan bahawa hadis hasan itu al hadisan hasana. Kita pergi bahawa hadis hasan tu yusyarikus sahiha, berkongsi ia al-hasan, hadis hasan tu ia berkongsi, ia sekutu berkongsi semakah muwafaqah as-sahiha, berkongsi akan hadis sahah al-hadis as-sahiha. Sini kita reti kata hadis hasan tu dia berkongsi juga dengan hadis sahihnya. Ada kasi juga, supo juga dua ni. Kasi di segi mana? Fi, tak lup pada yusyariku. Berkongsi tu fitiso lisanadihi. Berkongsi pada berhubung oleh sanadnya. Sanad bagi al-hasan, bagi al-hadisil hasan. Tu kita pahai kata hadis hasan ni qasi dengan hadis sahih, qasi pada berhubung oleh sanad dia. Hadis sahih berhubung sanad, hadis hasan pun berhubung sanad juga, qasi situ. Geti di mana? Geti daripada al ma'rufu turqan. Deh, ittisal sanad tu kita pahai daripada kata musannaf al ma'rufu turqan ni. Nampak tu deh. Jadi maklum sanad dia. Nah, tak apa lagi. Wa adalati ruwatihi, atau kepada ittisali sanadi, atau kepada ittisali sanadi.
yang ni berkongsi juga hadis hasan dengan hadis sahih ni fi adalati ruwatihi, pada adil, pada adil oleh segala rawinya, rawi bagi al-hasan, bagi hadis hasan adil oleh segala rawi, adalah ada sifat adil, adalah adil oleh segala ruwatnya, oleh segala rawinya, rawi bagi hadis hasan. Ha tu jadi rawi dia adil. Supaya hadis ha wa dhabtihim, atau kepada ada, atau kepada adalah dan berkongsi pada dhabit oleh mereka itu, pada ingatan dan hafat oleh mereka itu, mereka itu ruwatihi dhabit demoni pun segala rawi pun hafal juga, ada ingatan juga. Ha tu kita faham juga kata hadis hasan pun ada sifat tu, ada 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 latir ruwat, lepas tu ada dhabtihim, dhabtir ruwat. Faham di mana? Faham di waghadat rijaluhu la kas sahih. Geti situ, geti dengan cara maksum mahum tu. Dia kata rawi dia tu tak ada masyhur super sahih. Faham kata masyhur juga, tapi tak super ya dengan sahih. Masyhur juga rawi dia. Faham di situ. Bila masyhur juganya, adil lah juga, dhabit lah juga. Ha tergeti mari, geti situ. Wa illam yasilu darajata ruwatis sahihi sekalipun. Ghayah pada kata yushariku. Wow ni ghayah pada yushariku. Ghayah pada yushariku. Tapi bergantung dengan maktuf orang panggil. Ha di segi ibarat dia panggil royoh betul yushariku, tapi bersangkut dengan maktub. Mana maktub? Wa'adalati ruwat. InsyaAllah kata hadis hasan ni berkongsi akan hadis sahih pada adil rawi dan dobit rawi. Kongsi di situ. Wa illam yasil, ya wa illam yasilu, dan di sekalipun jika, wa royoh lah tu, wa royoh, dan sekalipun jika tidak sampai oleh mereka itu, mereka itu ruwatuhu, tidak sampailah oleh segala rawi-rawi bagi hadis hasan tu, tak sampai darajata ruwatis sahihi, tidak sampai akan peringkat bagi segala rawi-rawi hadis sahih, ruwati al-hadisis sahihi, sekalipun tidak sampai kepada kelah tu, tak sampai kepada kelah rawi hadis sahih, kelah tu tinggi lagi. Kita reti wa illam ni reti la ka sahih istihrat tu lah, reti di la tu dah. Tu dia nampak dah, sekalipun tak sampai akan kelah dan peringkat bagi segala rawi-rawi hadis sahih sekalipun. Kita reti tiga syarat situ, ketiga syarat. Tu satunya ittisal sanad, adalatul ruwat, dhabtul ruwat, kita perhati tiga. Lepas tu ada syarat lagi hak tak sebut dalam mate. Mate tak sebut, tapi ia kena ada juga. Sebab apa? Sebab dia supaya hari sahih. Jangan lupa dua syarat ni. Wa baqiya min syurutis sahihi as-salamatu minasyuzuzi wa minal illati. Wa baqiya, dan tinggal lagi, baqiya, dan tinggal lagi, tinggal lagi min syurutis sahihi, tinggal lagi daripada syarat-syarat bagi hadis sahih. Syarat bagi hadis sahih tu lima ke, ingat tak? Lima. Satunya ke apa? Tu dalam apa? Awaluha sahihu wa huwa mattasan isnaduhu, satu. Walam yushazah, ni tak ada. Walam ju'an, dalam hadis sahih kena ada. Tidak syat, tidak jadi tak jadi
ada ilat, ilat qadihah, ilat yang mencedera dan mencacatkan sahih hadis tu. Ha tu. Lepas tu yarwihi adlun, ha adlun tu adil, dhabitun, ha tu dhabit. Jadi lima syarat ada pada hadis sahih. Cuma dalam mata ni hadis hasan ni sebut tiga. Al ma'rufu turqan, isyarat kepada ittisal sanad. Wa ghadat rijaluhu la kasahih, isyarat kepada adil dan dhabit. Walaupun tak sampai kepada kelah hadis sahih pun, tapi ada adil dan dhabit. Ha tu. Tapi ada dua lagi dalam mata tak sebut. Ha, maka syarat kita kata tinggal lagi daripada syarat-syarat bagi hadis sahih. Gapo dek? Tinggal lagi dua lagi. Mana? As-salamatu fa'i bagi-bagilah. Tinggal lagilah oleh satu lagi. As-salamatu. Selamatnya, salamatuhu, selamat oleh hadis hasan tu minasyuzuzi, selamat lepas daripada syuzuz. Kena selamat juga daripada syuzuz, daripada sifat terpencir tu. Gapo dia terpencir? Ingat tak dulu? Asyuzuzu mukhalafatu siqati liman huwa awsaku min minhu. Ah, yang lupa makna dia. Mukhalafatu siqati liman huwa awsaku minhu. Masya Allah. Jadi hadis sahih, kalau kita nak buat takrih hadis hasan pun, dia kena wuh-wuh juga syarat dia. Kena salamatu minan minasyuzul. Jangan menyalahi riwayat tu akan riwayat orang rawi yang lebih sikah daripada dia. Walaupun kelah dia tu sikah dia apa ni, dobit dia tak sampai kepada tahap hadis sahih pun, tapi riwayat dia jangan bercanggah dan melawai dengan riwayat orang lebih sah, lebih sikah daripada dia. Kalau melawai dia doeh pula, dia bukan hasan. Ah tu. Wa minan illati, atau pada minas syuzud, dan selamatnya, ini syarat yang kedua. Hak tinggal lagi. Tinggal lagi dua lagi. Satunya selamatu minas syuzud wa minan illati, dan selamat daripada illah, al illah al qadihah fi sihhatil hadis ini. Al qadihati fi sihhati al hadis ini. Selamat daripada ilat yang qadihah, yang mencedera ia pada sah hadis itu. Kena selamat daripada apa ilat. Janganlah rawi itu apa dia kerja benda fasik ataupun jahat ingatan ataupun jangan ada ilat yang khafiyah. Oh, ya dah, adalah dia ada dua. Okey. Ilat tu dia ada ilat zahirah, ilat khafiyah. Itu dia. Kena selamat berlaku daripada ilat tu, barulah dinamakan hasan. Kalau gitu, apabila mati tu wak mari tiga je, ya, takrih tu, tu tak ada sepenuh lagi. Takrih, hak dalam mati, wal hasanun ma'rufu turqal wa ghadat rijaluhu lakas sahih ishtaharatah. Tak sepenuh lagi, sebab giluput dua syarat lagi. Lepas tu ambil dah tak takrif sepenuh lalu lagi mana? Ini syarat kita buat mari. Falhaddul jami'u. Maka bermula takrif. Al-haddu. Jadi takrif. Takrif bagi hadis hasan. Al-haddu. Jadi haddul hasan. Tu. Bermula takrif. Haddu ni takrif lah. Takrif bil haddi. Bermula takrif bagi hadis hasan. Hadis takrif al-jami'u. Sifat. Takrif yang menghimpun ia. Ia takrif itu. Takrif yang mengkumpul. Menghimpun akan segala afrod bagi hasan. Al-jami'u li afrodi al-hasani. Li afrodi al-hasani. Hadis yang, maka takrif yang menghimpunkan akan segala afrod hadis hasan. Maknanya, lengkap. Jami' ni lengkap. Takrif yang lengkap cukup. Kalau turut dari mata, PH3 ya. Dua lagi tertinggal. Tapi buat takrif mari, ha ni sampai takrif ni kita tak baca mari ni. Hak ni dah ni. Hak kata istilahan mari ni. Hak kita tak sebaca lagi tu. Moga nak temung dah sini. Ha tu. Had jamaknya ialah bermula takrif yang sepenuhnya yang melengkapinya gapo? Ialah huwa, iaitu iaitu al-haddu. Iaitu takrif yang melengkapi tadi tu.
ialah ma'ittasolah. Tu. Boleh juga dah. Tapi dah ngaji dah ambil huwa tu rojok pada al-haddu. Nampak zahir lagu tu tapi sekaligus tu nampak nampak boleh pergi juga huwa rojok pada al-hasanu. Tu dia. Boleh juga. Sah juga tu kalau kira. Lepas tu jumlah huwama tu lah. Khobar bagi al-haddu dah. Orang panggil khobar dengan jumlah tapi jumlah tu kena ke diri muqtada dah. Maka bila jumlah tu kena ke diri mutada, wa in yakun iyahu ba'da niktafah, wa in yakun wa iyakun iyahu makna niktafah. Tu maka bila khobar tu kena ke diri, kena ke makna bagi mutada dah, maka tak kena dalam rabitah tu. Tu tu kafah, wa iyakun iyahu makna niktafah. Tu biha kanutkillahi hasbi wa kafa. Itu boleh juga tu. Maka bermula takrif yang melengkapinya ia iaitu al-hadisul hasan. Gapo hadis hasan? Hasan tu gapo hadis hasan? Matta salasanadu qaba. Iaitu ialah ma ialah hadis al-hadisul ladzi ialah hadis yang ittasala sanaduhu yang berhubung oleh sanad baginyo bagi ma bagi hadis sanad dia berhubung bersambung daripada awal sanad yakni guru dia sampai kepada akhir sanad sama ada nabi yakni hadis marfu atau sama ada sahabat yakni hadis mauquf atau sama ada tabi'in iaitu hadis maktub sampai kepada akhir berhubung tak ada putus. Tak ada putus. Syarat siapa pertama? Hak ni faham? Binakli adli dhabitin ittasalatu bi. Tak lupa pada ittasalah. Berhubung sana tu dengan sebab bisabab binakli adlin dengan sebab menakal dan meriwayat dan mencerita oleh rawi yang adil. Adlin tu rawin adilin. Gitu. Adil fir riwayah. Kena tak boleh lagi tu. Adilin tu ay. Rawin adilin fir riwayati. Kena kata kita. Dengan sebab menakalah oleh rawi yang adil pada riwayat. Jangan lupa. Seorang rawi yang adil. Ni kita faham. Ni tak boleh. Hak ni hak. Hak kita kata ada lagi. Ada lagi dalam mata tu. Jadi tiap-tiap tabaqah. Tiap-tiap lapisan rawi tu tu. Adil belakang. Adil lagi pula dhabitin sifat pada adilin dia. Rawi yang adil lagi pula yang dhabit ia adil. Rawi yang adil tu dhabit yang ingat hafad. Hafal. Tapi dhabit pun tak serupa dengan dhabit adil sahad. Qalla dhabtuhu. Sifat pada dhabitin. Yang dhabit ia. Rawi yang dhabit. Yang ingat. Tapi yang kuranglah oleh dobitnya, kuranglah oleh ingatannya, ingatan bagi adlin dobitin tadi tu. Ingatan dia kurang. Kuranglah, maksudnya ringan sikit. Tak sama, tak ada cah-cah-cah serupa dengan puak-puak dalam rawi rijal hadis sahih tu tak. Tu. Jadi ada ingatan juga tapi orang kita ni dia tak sama. Dia slow dia, cepat-cepat. Laju, cepat ingat teh tu tak sama. Tengok orang yang ingat seperti kita-kita ni. Jara-jara nak ada dalam kalangan kita ni. Nak pesan je ni. Ingat teh jadi cah-cah-cah lalu tu. Dia dekat-dekat ke? Dia ingat. Lagi ingat. Ada lupa. Gitu. Tu. Ingat teh kita rolik ke tu duduk dia ada tengah-tengah hair. Tengah-tengah hair. Tu. Jaralah lah ni kalau ada pun. Jara-jara. Tu. Kau pasti dengar pak ingat tu. Dengar pak ingat. Ingat tak lupa dah. Tu ayah.
qallada betuhu. Tapi kurai pun ingat, kurai bukan kurai sangat. Kurai kepada mana? Qalla qillatan la tulhikuhu bihali man yu'addu tafarruduhu munkaran. Qillatan, ma'um telak. Kuranglah oleh ingatan dia sebagai kurang. Kurang akan sebagai kurang yang sifat bagi qillatan. La tulhikuhu sebagai kurang yang tidak menghubung ia kurang itu, qillah tu. Tidak menghubung, tidak menghubung ia kekurangan tu. Tidak menghubung hu akan dia akan dhabitin, akan adlin dhabitin tu. Kurang ingat tu tidak menghubungkan akan orang rawi tu. Tulhiku bihaliman yu'addu tafarruduhu munkaran. Tidak menghubung dengan, tak lupa pada la tulhik. Tidak menghubung dengan kelakuan. Nanti tulis dulu. Lagi kau faham. Tidak menghubung dengan kelakuan. Bagi mereka. Haliman, bagi mereka. Mereka mana? Mereka yang yu'addu, yang dibilang akan. Tafarruduhu, yang dibilangkan. Tafarrudnya, tafarrud ini terasingnya, terasing mana? Mereka yang dibilangkan. Terasingnya, terasing mana? Terasing pada riwayat. Riwayat seorang dia. Orang ladak tak riwayat. Tu. Terasing riwayatnya. Ke mana? Tidak dibilang tafarrud dia mungkaran. Poin kedua, bagi yu'addu. Tak dibilang akan terasing dia tu mungkaran. Orang panggil tafarrud dan mungkaran. Terasing yang mungkar, yang diingkar akan dia. Baik tak? Tak baik. Kalau tak bisa setuh istilah dia, tak payah. Tu, tulis itu sikit. Bihaliman yu'addu sana. Yakni. Bihaliman yu'addu al-hadisul ladhi infarada bihi. Mungkaran wal hadisul munkaru, tambah sikit lagi, wal hadisul munkaru ma tafarrada bihi man laysa bisiqatin wala dhabitin. Habis itu wala dhabitin. Hak ni lopak sikit, tak ada apa, tak ada nyawa lopak pergi hadir mungkar dulu. Wal mungkarul fardu bihi rawin ghada ta'diluhu la yahmilut tafarruda. Tu. Ada mungkar. Tengok. Tidak menghubung ia kurang tu akan orang rawi tu dengan kelakuan mereka yang dibilang tafarrudnya, terasingnya itu mungkarat. Tak mengerti. Dan kena baca dobek. Bihaliman, yang ini tidak menghubung akan orang tu dengan kelakuan bagi mereka, bagi rawi, yang yu'addu, yang dibilangkan, al-hadisul infaradabi, al-lazi infaradabihi, yang dibilangkan hadis, yang terasinglah, iya man, terasing bihi bil hadis, hadis yang terasinglah iya tu dengan dia tu. Tak dibilangkan mungkaran. Hadisan mungkaran. Tak dipanggil hadis mungkar. Getik tak? Tak getik lagi. Tulis situ pula. Tulis pula. Yakni buat itu. Yakni kurang dobit itu. Kurang dobit itu. Tidak sampai.
kepada tahap hadis mungkar. Maksudnya, kalau rawi itu riwayat hadis seorang dirinya, tidak ada riwayat yang lain, sepertinya maka hadis dia itu tidak sampai lagi kepada peringkat hadis mungkar. Itu dia. Jangan siapa tahu tu. Kalau kurang siapa jadi mungkar, jadi do'eh lah. Hadis mungkar ni hadis apa? Hadis mungkar. Dia seorang dia ya royak hadis tu. Tak ada orang lain yang royak supaya dia. Lepas tu dia sendiri tu tak ada sikah. Dia sendiri tu tak ada dobek. Maka orang tu hadis tu hadis mungkar. Mungkar. Kalau kita temu rawi, mungkarul hadis je lah tu. Hadis-hadis dia mungkar. Hadis mungkar ni maknanya tak ada sikah. Rawi tak ada sikah, tak ada dobit. Maka orang hadis hasan ni kurang dobit semua, tapi dobit dia kurang pun bukan kurang siapa kepada kepada tahap hadis mungkar dah. Bukan siapa tahap tu. Ya kurang dia tu kurang sikit ya daripada daripada peringkat hadis sahih. Kurang sikit ya. Tapi bukan kurang siapa ke patak ni dak. Ni ingat jadi siapa ke ya tak dobit langsung. Terlupa. Tu orang tu. Jahat ingat teh terlupa ha tak jadi lah tu hadis mungkar. Hadis mungkar. Maka masalah hadis hasan ni rawi dia dobit yang kurang, dobit dia tu sebagai kurang yang tidak boleh menghubungkan akan rawi itu dengan kelakuan mereka yang dibilang tafarrud terasingnya itu mungkaran. Tak apalah. Kau faham tak pergi? So, dua. Tiga yang baru. Tiga syarat. Ittisal, ittasala sanadu. Naqli adlin. Dua. Dobitin yang tiga. Wasalima. Tambah lagi ya. Wasalima minasyuzuzi. Dan selamat iyo. Iya mana? Iya adlun. Tu. Dobitun tadi tu. Dan selamatlah iya. Lepaslah iya rawi yang ada lagi pula yang dobit tadi ni. Selamat minas syuzuz. Daripada sifat syat tadi. Daripada sifat syuzuz. Jangan lupa lah sifat syuzuz. Kau ni baru kecil tadi ni. Ya. Selamat. Pak syarat. Wa minal illati. Atau pada minas syuzuz. Dan selamat daripada illat. Illat ni apa? Cacat. Cedera cacat yang mencedera pada sah hadis. Al-illati al-qadihah. Al-qadihah. Illat yang mencacat mencedera pada sah hadis. Jangan lupa lah. Satu. Kalau kita perhati hadis sahih dengan hadis hasan ni beza di mana? Beza sikit ya betul dobit. Dobit rawi tu ya. Hak lain supa habis. Beza betul dobit rawi. Dobit rawi tu. Ingat terawi bagi hadis hasan ni. Ulama cik tengok dah. Dia tak laju supa dengan ingat ter hadis sahih. Ingat ter dia. Tu ingat ter. Kita ni kalau kita learning kan. Bakal tak jadi hadis hasan mula. Do'eh lah kita. Kita kalau jadi rawi learning kan. Tak do' payah dah. Tu nak jadi rawi hadis. Muhaddis. Alu. Tapi kau jaga semata dah. Tu dia. Tu pun nak jadi ulama hadis belako, bakat-bakat nak pandai jadi ulama hadis.
Allah, panah nak pergi hukum, panah pergi hukum. Sebab itu Albani, Syekh Albani, itu Syekh Albani. Tu kita kata, siapa gitu kata dia muhaddis? Tu puak-puak ni, puak-puak ni ya, puak Wahabi ni. Gitu panah. Ulama hadis, Al-Sunnah wal Jamaah, tak ada pihak angkat sebagai Abu Albani. Tak ada pihak mengaku. Khabar cokoh jadi ulama. Tu. Duk lain maktabah, khabar cokoh jadi ulama. Hak tu dah jadi pelat. Tu banyak. Tu. Habis itu. Wasalim min asy-syuzu. Kalau kita buka tengok ah. Sahahu Albani. Kitab pun kitab lah ni Wahabi eh. Wahabi ambil kitab orang kita kita tahqiq. Pak ambil kitab kita tahqiq ya tahqiq. Telah sahihkan oleh Albani bawah. Hadis ni sahih Albani, sahih Albani. Mana Albani mai mana? Dari Sunan mana Albani? Kita ada gapoh Albani? Tak ada. Albani ha tu ulama hadis pun Wahabi dah tu. Ulama hadis dah tu. Lepas tu ulama hok dia lagi Bilbat Ibnu Utsaimin ha ulama hok ya hok yakid kan. Pak ulama hadis pun ya seorang eh Albani. Lepas tu tebang-tebangnya hok anak murid Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah, anak murid Ibnu Taimiyah. Hok tu nak jadi kok sepatut guru juga Ibnu Qayyim ni. Lepas tu Az-Zahabi sahaja lagi. Mazhab Syafi'i dan mazhab Az-Zahabi. Anak murid bagi Ibn Taymiyyah juga. Tu. Dia macam cari cuk dia. Cuk dia. Kalau Az-Zahabi, ya ya akik juga. Akik juga Az-Zahabi. Ibn Qayyim. Yang ni. Ibn Hajar Al-Asqalani. Tak boleh mana. Datuk ni ya. Ya banyak berlawan kita. Tu. Ibn Hajar Al-Asqalani. Anak murid Ibn Taymiyyah juga. Salah satu guru Ibnu Hajar ni guru dia 200 lebih. Guru dia mengaji riwayat tu. Salah satu daripadanya guru dia dia mengaji banyak juga tu Ibnu Taimiyah. Salah satu daripadanya. Ibnu Hajar ni Al-Asqalani. Dia mazhab Syafi'i. Lepas tu salah lagi Ibnu Katsir. Ibnu Katsir salah lagi. Anu Ibnu Taimiyah lah kata. Ibnu Katsir, Ibnu Qayyim. Ialah lah kata. Itu dia. Allah Akbar. Kalau gitu kata Musanib Rahimahullah, selamat daripada syuzud dan daripada ilat. Daripada ilat qadihah. Lebih lima syarat dah. Kalau gitu kata Musanib, fabi qawlihi ittasala sanaduh. Maka dengan perkataannya, maka dengan perkataannya, perkataan bagi al-mu'arif, orang yang buat takrif lah. Bikau libo ni takluk pada dakhola di belakang tu. Jadi, fadakhola sa'ihu bikau lihi. Salah kata kita. Maka masuklah dengan kataannya, perkataan bagi al-mu'arif. Tua takrif tu. Mana tua takrif? Dia sendiri ya juga. Tapi dia wak mari boleh, dia nak akal mari daripada ulama-ulama lain. Musanna kita ni Syekh Hasan Masyad ni. Tu. Dia kata dengan perkataan mu'arrib ittasala sanaduh. Mattasala sanaduh. Ma ittasala sanaduh. Bila kata hadis yang berhubung oleh sanadnya, sanad bagi ma, bagi hadis. Hadis yang berhubung oleh sanad dengan kata itu termasuk hadis apa? Dengan perkataan ittasala sanaduh tu dakhalas sahihu, masuk oleh al-hadisus sahihu, masuk oleh hadis sahih. Hadis sahih terlopak masuklah tu. Kadang hadis sahih berhubung sanad. Bila kecek ittasala sanadu, hadis sahih lopak masuklah tu dulu. Sebab hadis sahih ni wah wa mattasan isnaduhu. Tu dia. Nampak kita? Berhubung oleh sanad. Hadis sahih masuk. So, tak apalah. Bila hadis sahih terlopak masuk dia tu wa binaqli adlin dabitin qalla dabtuhu, ha tu atop kepada biqaulihi sat ni atop kepada ittasala atop kepada biqaulihi. Lepas tu
dan dengan jadi wabi ni, jadi wabi kaulihi jugaklah tu. Wabi ai wabi kaulihi. Dan dengan perkataannya, perkataan bagian mu'arif juga mana? Naqli adli da adlin da bitin. Ingat tak tak ni? Hak baca tak ni? Kalau kita kata tak, kalau tak silap, matta salasanaduhu binakli adli adlin dhabitin qalla dhabtuhu qillatan la tulhikuhu bihaliman yu'addu tafarduduhu munkaran. Haa tu. Maka kecek dengan kata naqli adlin kan itu. Ingat eh? Hok-hok musnah kata memindah, menakal. Jaga balik tu. Jadi dengan menakan oleh orang yang adil, binakli adlin, dengan sebab menakal oleh orang yang adil, rawi yang adil, lagi pula adil yang dhabitin, rawi yang adil lagi pula yang dhabit, iya. Tapi dhabit mana? Qalla dhabtu. Jadi lapan nakli ni seolah kata kena buat likung ni lah. Ini nak kosak lapar yalah ni. Kosak jumlah tu saja tu. Supaya itasalah saraduhu juga kan ni. Dengan kata itasalah saraduhu, masuk hadis sahih. Tapi bila kecek naqli adli dhabitin qalla dhabtuhu, yang kurang oleh dhabitnya, dhabit bagi adlin tu, oh dengan hak tu kharajas sahihu, jadi buah takluk pada kharajah di belakang eh? Keluarlah oleh hadis sahih. Saat ni bila kecek matta salah sadaduhu, hadis sahih lepas masuk. Bila lepas masuk dah, kecek pula binaqli adlin dhabitin qalla, hadis sahih lepas tu baik pula. Ha, tu tinggal hadis hasan saja. Ni orang panggil, orang panggil gapo fasal dah tu. Bila ittasala sanaduhu tu jenis pada takrir. Bila kecek binakli adlin tu, tu fasal pada takrir. Dengan fasal tu lah hadis sahih ke bapak tu. Maka hadis tu hadis tam kan? Hadis tam. Jenis qasid qari fasal qari. Dua-dua. Jenis tak hadis hatam lah tu. Orang panggil. Tu. Keluarlah oleh hadis sahih. Ha, sekarang tu. Bila keluarlah hadis sahih, hadis do'eh tu ada juga dalam tu lagi. Tu dia. Eh, kalau kita kecek wi habis betul dah khalas sahihu saat ni eh? Kena katakan no? Dah khalas sahihu ay wal hasanu wad da'ifu. Kena kata gitu. Betul kata sahihu saat ni tu. Jaga-jaga tu kita. Bila kata ittasala sanadu, kalau dakhala sahih wal hasanu, wal hasanu, hadis hasan tu masuk. Tu. Tapi ittasala sanaduhu, ittasala sanaduhu, hadis dhaif. Tu. Mana-mana? Dakhala sahihu wal hasanu wad da'ifu. Kata ad-da'ifu, da'ihok mutasin itisad sanat tu lah. Ya ada juga mutasin, da'ihok mutasin, tapi itisad sanat, tapi tapi rawi ya, ia tak ada sikah. Tu. Maka bila sebut kata itisad sanat, hadis sahih masuk, hadis hasan masuk, hadis da'if pun masuk lah tu. Tapi bila kata qalla dabtuhu, hadis sahih lopak tu baik dah. Tinggal hadis hasan dan hadis da'if. Dah. Wa bima baqiya kharajat da'ifu. Bo tak lup pada kharaja di belakang. Jadi wa kharajat da'ifu bima baqiya. Dan keluarlah oleh hadis da'if daripada takrif tu. Kharaja minat takrif tu. Keluarlah daripada takrif tu oleh hadis da'if. Hadis da'if pun lopak tu baik juga. Keluar tu bima baqiya. Keluar dengan barang yang tinggal lagi. Iyo ma. Barang yang tinggal lagi. Mana ma baqiya? Tulis pada ma baqiya. Ay min kaulihi killatan la tulhikuhu. Min kaulihi
qillatan la tulhiquhu bihaliman bihaliman yu'addu tafarruduhu munkaran. Bihaliman yu'addu tafarruduhu munkaran. Tu hadis hadis mungkat lopak tu be tak masuk. Sebab kalaulah tak waktu be kata ini mari hadis mungkat ada lagi. Tu dia. Tu dia. Tu lagi pula hadis doa pun tu be daripada tu. Kadang hadis doa ni jadi jadi rawi dia tak tahu be tak sikah. Tak sikah. Betul tak dah? Tu. Tak sikah dimula lagi. Bukan kata kurai tak. Tak sikah dimula. Kurai tak tak ingat dimula lagi. Tu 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 tu. Kira mari. Saja dia nak waktu ubik tak boleh takrih dia ya. Hak pentingnya kita kena ingat takrih saat ni. Ingat takrih dia saat ni. Ingat takrih hadis masing-masing. Maksudnya kita kena ada istilah buk istilah kita tu. Dari buk kita catat kah. Istilah-istilah hadis. Yang kita belajar je. Kita belajar. Tu. Kalau ngaji kitab ni dah. Ngaji halusi kitab ni. Bacalah kitab mustalah makna hok pesi soal jawab. Nipih. Nipih-nipih ya. Orang panggil datang soal jawab tu. Kita peluah dah daripada kitab ni. Tu. Habis situ. Maka kata musannif rahimahullahu ta'ala. Kali gitu wa ma zukira huwal hasanu li dzati. Habis lah tadi. Wa ma zukira dan bermula barang barang ni at-ta'riful ladzi ta'rif yang bermula ta'rif yang zukira ia telah disebut akan dia akan ma akan ta'rif tu. Ta'rif yang tersebut tu nah. Ta'rif tu tu hak kata sat ni tu. Hak kata matta salasanadu bi naqli adlin dhabitin qalla dhabtuhu illat la tulhiquhu bi hal man yu'addu tafarduhu munkaran do hak tu tu takrif tu tu huwal hasanu li dzati huwa huwa al hasan al hadis al hasan li dzati tu apa takrif tu tu ialah hadis hasan jadi takriful hasan li dzati. Al-Hasan lidzati jadi ta'rifu al-Hasani lidzati iaitu ta'rif bagi hadis hasan hasan lidzatihi yani bin nazari ila zatihi hadis hasan dengan ditilik kepada dirinya diri hadis itu sendiri mata itu hadis hasan dah tak ada bersabit dengan orang lain diri dia tu hadis hasan dah sebab tu bila sebut kata sahih muradnya sahih lidzati. Bila sebut kata hasan, hasan li zatih. Dalam istilah ilmu hadis, bila sebut kata hadis hasan, hasan li zatih. Hak duk kecek ni hasan li zatih ni wey. Berarti ada lagi hasan li ghairi. Hasan li ghairi ni asalnya hadis da'eh. Tapi dia dikuat sampai ke kelas hasan dengan sebab ada orang menyokong. Dengan sebab ada riwayat lain mari dia somtop orang panggil. Mutabak ni mari somtop lagi. Ada orang mari duk tapung. Mari orang panggil duk bimbing. Pakat bimbing. Bimbing riwayat tu yang dikuat. Tu mutabak. Ada mutabak. Tu hadis hasan li ghairi ni ada mutabak dah tu. Lagi nak tumbuh benda tu juga. Maka Musa nak misal dulu bagi hadis hasan. Dia kata misaluhu. Bermula misal baginya bagi al-hasan li zati. Misal bagi hadis hasan li zati dulu. Nak misal wina paksa. Tu. Hasan li zati. Tu dia. Masalahnya misalnya, hadisu. Ialah khabar. Ialah hadis. Laula an asyukka ala ummati. Hadis tu lah. Hoyak dah sorry. Hok marai tu. Hok marai tu, Tariq A'raj. Lalu kot Tariq A'raj. Daripada Abu Hurairah. Maka hati sanad tu sanad yang sahih. Adapun ada satu tariq lagi. Tak lalu ke A'rad ni.
tak lalu kok al-imamul araj tak leh lalu kok Abi Salamah ada hadisnya ialah laula an asyuq ala ummati al-hadisa al-mazkur kan ada tu hadis yang tersebut dulu juga laula an asyuq ala ummati ay al-hadisa sempurnakan hadis la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Ingat tak bagai? Kalau tak aku tak menyusahkan, tak takut menyusah di atas umatku, aku nak suruh, nak wajib atas umatku bersugi tiap-tiap kali semaya, Nabi kata. Hadis tu juga, mata tu lah. Mata tu lah. Supah habis-habis. Mata tu lah. Tapi bila jalur ni, alah dah. Tengok ni. Orang panggil nilai dia, harga dia. Berarti duduk di sarung juga weh. Duduk di jabir juga weh. Tepung tu lah ya. Tapi dah buku. Dah. Buku lah. Buku gitu-gitu. Harga lain. Kalau buku mula, harga lain pula. Tepung tu lah ya. Allah. Tu. Itu dia. Laula ada syukka ala ummati. Kenapa kata? Hadir tu. Hadir hasal li zati weh. Pakut mana ya? Tak kira dulu hadis sahih. Ya, dulu hak sahih. Tapi hak ni, bin nazari li riwayati Muhammad ibn Amr ibn Al-Qamata. Han keadaan hadis laula tak ni tu. Han keadaan hadis laula ana syuqa tu. Bin nazari. Dengan ditilik. Dipandang, ditilik. Kita tilik, kita pandang. Nazar li, yani ilah. Pandang kepada riwayat. Kita tilik kepada riwayat. Riwayat bagi Muhammad bin Amrin. Muhammad bin Amrin. Ha, Datuk ni, orang tak ada tak ada seng penuh ni. Muhammad bin Amrin ni. Muhammad bin Amrin bin Al-Qamata. Amrin tu bil Al-Qamah. Muhammad anak bagi Amrin. Amrin anak bagi Al-Qamata. Bagi Al-Qamah. Tu. Nampak? Tu. Jadi, Muhammad bin Amrin bin Al-Qamah. Dia ni, tabi'in dah. Tu. Bukan tabi'in, dia. Muhammad bin Amrin ni, kau dulu. Kita tak ada catat tanda weh. Tabaqah Muhammad ni kau dah mana? Depan dia rakyat ke tak? Dia kata, fa'inna Muhammadan masyhurun bisidiqi. Tu. Lakinahu laisa fi ghayatil hibzi dak. Hatta da'afahu ba'duhum lisu'i hibzihi. Wa wassaqahu ba'duhum lisidiqihi wa jalalatihi. Jadi khilah. Puan ulama hadith tadi tak itipak dak. Tak suju semua dak. Muhammad bin Amrin. Bil Al-Qamah. Itu dia. Han keadaan Muhammad ni, Muhammad bin Amrin ni, nakilan an Abi Salamata. Yang tarik bagi Abi Salamah. Nakilan an Abi Salamata. Nakal daripada Abi Salamah. Abu Salamah bin Abdul Rahman bin Auf. Abu Salamah ni tabi'in. Anak sahabat. Jadi sikah. Abu Salamah ni tak apa. Anak sahabat. Anak murid sahabat dan anak sahabat. Abdul Rahman bin Auf. Maklumlah Mubashirun bin Jannah. Seorang daripada ulama. Daripada sahabat. Yang Nabi beritahu siap dah kata masuk syurga. Suara hidup lagi Nabi kaya dah kata Mu'ali syurga. Wah. Abdul Rahman bin Auf. Abu Salamah anak dia. Abu Salamah ambil mana? Tulis lagi. Abi Salamata ay'an Abi Hurairata. Ay'an Abi Hurairata. Daripada Abu Hurairah. Abu Salamah pun dengar hadis daripada Abu Hurairah juga. Segur dengan A'rad dulu. Abu Salamah tabi'in. Al-A'rad pun tabi'in. Sama-sama belajar hadis. Dan dengar daripada Abu Hurairah juga. Abu Hurairah riwayat hadis ni. Habis matai mari tular tu. Matai tular ya. Abu Hurairah ya. Kata Nabi kata. Tapi orang dengar tu bawa pergi. Abu Salamah tak puas lagi. A'rab tak puas lagi. Turun mari. Sapa kepada
Muhammad bin Amrin. Ah, siap datuk ni. Ah, datuk Muhammad bin Amrin ni. Ah, tu. Situ tu. Ulama setengah-setengah tak nak seng lagi. Ah, setengah hukum dah ke dia. Setengah ulama hukum kata dia siqah. Sebab tu hadis sanad ni duk tahap hasan. Sanad ni duk tahap sahih. Hak ni hasan. Gitu tu dah. Ah, tu. Kalau kita pergi temung hadis. Temung hadis ni. Lepas tu ulama kata hasanun sahih. Ah, tengok dah faham lah. Laula an asyqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salatin. Berarti dia tulis hasanun sahihun. Hasan lagi sahih. Aku manusia hadis ni. Hasan lagi sahih. Hasan ke sahih? Dia tulis dua. Hasanun sahihun. Faham tak tu? Faham kata satu jalur tu sahasan dan satu jalur lagi sahih. Ada tu. Mata tu lah. Ah, tu cik tengok tu. Maka kena sungguh Abi Salamah ni, tarik Abi Salamah daripada Abu Hurairah juga. Kok mana eh? Ah, tu. Kok mana weh? Fa inna Muhammadan. Ah, tu tafrek lah pada misaluhu, tafrek lah. Kok mana hadis ni duk tahak hadis hasan weh? Fa inna Muhammadan, maka sungguhnya Muhammad itu. Muhammad ibna Amrin tu. Muhammad bin Amrin Zakning tu. Muhammad tu datuk ni masyhurun. Dimasyhur akan dia, termasyhur akan dia, termasyhur ia, dimasyhur akan dia. Muhammad ni masyhur. Masyhurun ai indal muhaddisin. Masyhur di sisi ulama hadis. Inda al muhaddisin. Masyhur ia di sisi ulama hadis. Masyhur bisidqi. Masyhur dengan benar cakapan dia. Orang benar bukan orang bohong. Muhammad ni orang sungguh kecek pada dia, bukan pembohong, bukan kazab, bukan kazib. Oh, tak dituduh dengan dusta. Dia ni masyhur dengan benar. Orang tu orang jujur dan benar kecek pada dia tu. Orang masyhur. Lakinnahu, tapi sungguh pun masyhur. Istidrak pada kata masyhur. Sungguh pun masyhur, tetapi lakinnahu, tetapinya nyo Muhammad bin Amrin ni, dia ni sungguh pun dia masyhur kata ya orang benar, tapi dia tu laisa fi ghayatil hibzi. Bukanlah ia jumlah khabar lakin. Bukanlah ia Muhammad bin Amrin. Bukanlah ia Muhammad ni fi ghayatil hibzi, kainan fi ghayatil hibzi. Bukan adalah ia pada setinggi-tinggi ingat tanda. Royoh. Bukan ada pada setinggi-tinggi hafalan. Bukan suk ingat tak ni. Bukan ingat suk sungguh ni. Bukan duk pada kemoncok ingat tali. Bukan duk pada setinggi-tinggi dan sehabis-habis ingat sekali. Ini kinayah daripada kurang ingat lah ni. Yang kecek lagu ni maknanya kurang ingat. Kalau kecek lakinnahu, lakinnahu qalilul hibzi. Tak apa. Dia kalau kira. Tapi dia kurang ingatan. Kecek lagu tu pun tak apa. Tapi dia kecek kinayah. Tapi dia ni tidak sehabis-habis ingat. Maknanya kurang ingat teh dia. Kinayah daripada kurang ingat teh dia. Tapi datuk ni dah ingat teh dia tak nak. Dia dilaju cah li. Dia ingat tapi dia aduh. Tapi hari sini kata Abu Salah apa nama? Muhammad bin Amrin ni sikoh. Itu ya, sikoh. Aduh. Ingat teh dia. Diingat teh dia tu ada seluruh sikit. Tu laisa. Hatta. Oh ya, pada laisa. Tu. Tidak ada pada setinggi-tinggi ingat teh. Sehingga, hatta sehingga do'afahu ba'duhum. Menghukum do'af akan dia. Akan Muhammad bin Amrin. Menghukum da'if akan dia, ba'duhum, oleh setengah daripada mereka itu, al-muhaddisin. Setengah ulama hadis hukum da'if ke dia. Setengah ulama tak nak seng tak. Hukum da'if.
hok nak dihukum orang dak eh tu orang tu sikah juga tu. Bukan kata di panah-panah hukum orang kata dak eh tu. Dia tuai pun dak eh juga. Dak. Orang nak gi dak afa orang lain, orang tu tu sikah. Sikah. Dan maklum kata sikah dia. Ah tu. Mendoef akan dia, menghukum doef akan dia, akan Muhammad ni oleh setengah mereka itu. Fiatik. Daripada ba'duhum tu ay ka ka Ibrahim ibn Ya'qub. Ibrahim bin Ya'qub. Wa ibn Hibban. Al-Busti. Ibn Hibban. Maklum kita bisa dengar. Ibn Hibban ni rawi dia. Ibn Hibban menghukum doef akan dia. Abu Hatim bin Hibban al-Busti. Nama dia Abu Hatim bin Hibban. Kita panggil mudah Ibn Hibban. Ibn Hibban al-Busti. Ibn Hibban kata Muhammad ni da'if. Muhammad ini tak kuat ingatan dia, tak siqah. Laisa bi siqah. Tu laisa bi siqatin. Ibn Hibban hukum. Ibrahim bin Yaqub pun rawi ni puak ni puak. Puak ulama sikah saja ni. Muhaddis saja sikah. Dihukum. Sebab apa? Kata ada setengah hidup hukum do'eh kepada datuk ni. Lisu ihibzi. Ilak pada do'afah. Kerana jahat. Yang ni kurang. Oleh ingatan baginya. Bagi Muhammad. Kurang ingatan dia. Bila ingatan kurang. Ulama hukum do'eh. Eh ya ni ni do'eh sikit. Ingat teh dia tak nak nak cerak man. Tu kurang ingat. Tapi dalam hatu tu bukan semua ulama hukum dak eh. Wa wasaqahu ba'dhum. Dan telah menghukum sikah, telah membilang sikah akan dia atau telah mempercaya akan dia akan Muhammad bin Amr ni. Menghukum sikah akan dia ba'dhum oleh setengah daripada mereka itu. Mereka itu al-muhaddisin. Setengah ulama hadis hukum sikah. Siapa? Tulis itu. Aikan Nasai. Tulis pada ba'dhum. Kan Nasai. Imam Nasai hukum kata sikah. Imam Nasai kata sikah. Sikah tu. Itu sikah. Jadi sakit saja. Ulama hadis ni hukum kata sikah. Ada ulama hadis ni kata maka hadis dia duk tahak Hasan. Kerana ingat teh tengok. Kalau ingat teh yang laju sungguh, tak ada pihak kilah betul ingat teh. Tak ada pihak hukum kata dia jahat ingat teh. Semua akan hukum dengan sikah belakang. Tapi ni ada setengah hidup lagu tu. Tu. Sebab tu kita belajar ilmu pun sebab tu juga. Kita ni kena belajar wicerak malah. Kalau kita kata kita belajar ilmu apa-apa pun, satu masalah ataupun satu ibarat-ibarat ni, kena jelah-jelah-jelah malah. Kalau kita waktu bit dah tak jelas gitu, orang tak ada sikah kita dah. Ya ni kurang sikit. Tu kurang sikit. Sebut sepatah tu bunyi tu nampak dengar jadi banyak silap. Tu jadi kurang sikah. Tu dah. Tu jaga mulai. Kalau itu kata dia Musannaf rahimahullah wasaqahu ba'dahum. Sebab apa wasaqa ilak pada wasaqa? Lisidqihi, kerana benar olehnya, benarnya nyonyonya Muhammad bin Amrin. Ya benar, orang jujur, benar, tidak dusta, tidak dituhmah dengan dusta, tak pernah dituduh dengan dusta dia ni. Kecek sungguh, orang kecek benar ni, orang percaya. Ni ngari bohong sokmo. Kalau biasa bohong sekali tu orang tak percaya dah. Jangan kata lamanya. Sekali ya. Sekuat-kuat orang yang dengar kita bahang tu, dia tak percaya kita. Dah mula-mula. Tu. Sebab dia mau percaya, dia mau fikir tu, dia bahang kali mula-mula. Dia kena bahang kali kedua. Bahang kali kedua untuk nak tudung bahang hak mula-mula tu. Tu. Bila bahang kali kedua, dia kena bahang pula kali yang ketiga untuk menudung dan tutup silap bahang kali yang kedua dia tu. Dia lagu tu lah, kek dah bahangnya. Tiket dah bahangnya dekat situ. Tu dia. Tu.
Habis. Ha, maka kena jujur benar. Maka dia ini dia benar. Wajalalatih atau pada sidqihi. Kerana benarnya dan kerana jalalahnya. Kerana apa dia lebihnya, mulianya apa nama Muhammad bin Amrin. Jalalah. Mulianya. Apa makna jalalah? Kerana banyak ilmu dia. Jalalatih ini jadi kasir ilmihi. Banyak ilmunya. Kasrati ilmi. Atau jalalah tu. Wa kasrati ilmihi. Jalalah dengan mana? Kasrati ilmi. Banyak ilmu dia. Ilmu dia dia sakai orang. Tua sakai ni. Orang hebat. Tu benar dan hebat. Adakah hebat tak ilmu dia? Sehingga setengah ulama dihukum kata siqah. Siqah. Kalau gitu, hadis dia ni tak sampai ke tahap sahih. Bukan duk tahap hasan li zati. Kalau perhati tu, sahabat tu lah ya, Abu Hurairah. Mata tu lah. Masya Allah. Dan mungkin pada tarikh yang lain, dah pula. Ni ada hasan dan sahih. Dan mungkin, tapi tak ada lah. Boleh mungkin satu hadis tu, sahih pada satu tarikh, dan do'eh pada satu tarikh yang lain. Tapi dengan sebab ada hadis sahih telah hot do'eh tu pun jadi kuat kelih. Khodok itu naik sampai tahap hasan pula. Tu Hasan Lirairi nama dia. Kerana ada orang pembantu. Ada hadir duk menyokong. Hadir duk membela. Tu. Tu je ada. Kata tu. Hadah. Kata tu kata dia. Wa ammal hasanu lirairi. Hak tak di hasan li zati. Hasan li zati. Wa amma dan adapun pula dah al-hasanu li ghairi. Adapun bermula al-hadisul hasanu mubtada. Adapun bermula hadis hasan li ghairi bin nazari ila ghairihi. Atau bi'tibari ghairihi. Bi'tibari ghairihi. Dengan diiktibar akan yang lainnya lain daripada hadis hasan tadi. Hadis tu. Dia kira muka lain. Tu kira muka lain. Dengan sebab muka lain itulah. Dengan sebab ada mutabak. Dengan sebab ghairihi itulah dikatakan mutabak. Ghairihi itulah mutabak. Atau syahid. Tu ghairihi itu. Tulis pada liwari. Yakni waktu itu. Yakni. Tu. Yakni. Yani nak kata kena yani al hadisul hasanu wa itu ya ai al hadisul hasanu bisababi an nazari ila ghairihi wa huwa an mutabi'u wa huwa al mutabi' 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 ni lagi akan datang musannad ghayat makna mutabi' mutabi' ni hadis yang lapa hadis tu hadis riwayat lain hadis lain hadis pada riwayat lain yang datang lapa dia tu untuk memuafakat akan datang hok ni hok do'eh ni. Datang muafakat mari. Tu mutabak. Kalau kita dengar orang kecek mutabak, mutabak, telah istilah hadis tu cek tu. Ada mutabak, ada syawahid, ada syahid. Syahid ni riwayat bin makna. Ada makna. Walaupun mata tak serupa, tapi pada hadis tu, makna dia tu, mari sokong akan hadis ni. Maka, menyokong oleh makna hadis. Tak boleh tak? Riwayat bin makna. Dikatakan syahid nama dia hok tu. Walaupun kalau lapa hok nu mari sokong lapa ni tu orang panggil mutabak hok nu dikatakan mutabak tu apa dah amal hasanu li ghairi apa hasan li ghairi fa huwa ma fi isnadihi masturun jawab amma maka iaitu maka ia al hasanu li ghairi hadis hasan li ghairi ni apa dia ialah ma fi isnadihi masturun ialah khabar
ialah hadis al-hadisul ladzi. Ma tu khabar. Ialah hadis yang fi isnadihi masturun, sabitun fi isnadihi masturun. Fi khabar muqaddam masturun muqaddam akha. Jumlah tu silat a'id bagi ma. Hadis yang sabit pada sanadnya, pada sanad bagi ma, sanad bagi hadis tu. Ada pada sanad hadis tu tu masturun, rawin masturun. Ada seorang rawi yang dijahil kelakuan dia. Masturun ai majhulul hali. Masturun ai majhulul hali. Pada sanad dia, pada rawi itu ada mastud, ada rawi mastud. Allah, mastud. Apa mastud? Asal mastud ni ditudung, ditutup, disembunyi, dirahsia. Dikatuk, ditutup, ditabir. Itu mastud asalnya. Ditutup. Apa makna mastud? Ay majhulul hali. Majhulul hali. Apa makna majhulul hali? Apa makna mastud tulis itu? Pada masturun tu, yakni waktu itu. Yakni orang yang dijahin kelakuannya. Rawi atau orang yang dijahin kelakuannya. Maksudnya, zahirnya nampak adil. Zahirnya nampak adil. Tidak nyata fasik. Tetapi di dalam hatinya ulama tak nyata. Ulama tak nyata pegangannya. Lek dah le tak tahu kau nak pergi ke mana. Pegangnya pergi mana tak tahu dia ni. Ulama lek dalil tu tak wani nak kata. Ulama tak ada hukum lagi. Tak wani nak hukum kata adil. Kena ke mujassimah kena. Kena sengit ke Syiah eh. Kena sing mana hok dok dalil tu tak tahu, tapi lek luar tu nampak juru molek. Maka orang ni dikatakan mastud. Bila kata mastud ni apa ya? Mastud ni majhulul han. Kelakuan dia tu orang tak tahu lagi. Maka kalau rawi tu ada seorang dalam riwayat tu, oh, jadi da'in lah. Masturul hal. Masturul hal ataupun majhulul han. Banyak dari kalangan rawi pun kadang-kadang sengit kat Mu'tazilah. Tapi orang tak tahu. Hot how tu tak apalah. Dia how nyata-nyata. Hot tak nyata. Tapi ulama tak ada jadi tak cerak. Pesing mana hot dalai dia. Pesing mana. Tu. Ulama hukum sikar ni. Ulama hukum zahir dan batin dia dengan adil. Adil tu zahir dan batin. Lek luar pun. You lek dalai pun. Bersih. Tu. Dia tahu di mana kata dalai bersih. Dengan sebab kecep pe dia zahir, keruduk ke dia. Tu jadi siapa ke ulama orang panggil apa? Harak lah. Ulama harak lah. Hukum harak lah. Habis. Allah Akbar. Sebab kita ni tak ada juru di mula lagi. Lek luar pun tak ada juru dah. Duk kacik buah, duk mengumpat kat orang, duk bohong atau lek luar tu duk nyata fasik dah. Tu. Tak kena kata mestur kita. Hak ternyata han kita. Allah Akbar. Tak jadi. Tu. Allah dah. Kata Musannif rahimahullah, jadi mastud ni hingga pada kita lah akhirnya. Kita ni tak ada mastud. Tu.
maklum, makruf kita. Makruful han. Makruf kata kelakuan itu huduh. Kelakuan itu huduh. Allah. Tu. Maka ada pada sanad dia tu ada rawin masturun, ada rawi yang mastut seorang dalam tu. Mastut. Ha tu. Mastut yang lam yatatahaqqaq ahliyatuhu. Sifat pada masturun tu. Rawi yang mastut yang lam tatahaqqaq. Yang tidak jelas, tidak nyata, tidak kemah kejap. Tidak jelas. Tidak jelaslah oleh ahli keahliannya, keahlian baginya, bagi rawi mastud saat itu. Ahliyatu, yani kaunuhu ahlal lirriwayah. Ahliyatu ay kaunuhu ahlal lirriwayati. Kaunuhu ahlal lirriwayati. Keadaan dia tu jadi ahli untuk riwayat hadis tu tak nyata. Ih, jadi ahli ke tak nak boleh riwayat hadis ni? Dia ahli dia ke tak ni? Ahli dia ke tak ni? Ah tu. Seperti kita ni eh. Orang tu tu. Orang tu tu nampak mari duk, duk bagi ubat kita, ubat sakit perut sakit tu ni. Seperti bomo dah dia pakai makan seperti bomo dah. Seperti doktor dah. Aloh tengok luar ni. Ui. Seperti bomo dah dia. Apa tu dia kata nak pocak tak aku nak pocak ui. Siap lah. Lek zahir tu nampak kemah lek, tapi lek dalam ni tak nyata kelapa. Yang ngaji cuk mana? Mun ngaji bomo ke tak, aku tak tahu. Hakikat dia tu panah tak panah tu iri ahli ke tak untuk jadi mubak orang ni misalnya. Ha, tak tahakkuk ahli dia. Itu mastud dia, masturul han. Malaikat dia ada tepek siap ni. Dia luluh daripada ni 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 ni. Ha, tu tahakkuk ahli dia sungguh. Dan bomo dapat sen pula daripada beberapa doktor-doktor yang lain kata dia ni boleh dah gini pakar dalam bidang tu. Ha, tak apa, tahakkuk ahli dia. Ni tidak tahakkuk, tidak jelas oleh keahlian dia. Keadaan dia tu jadi ahli bagi riwayat ke tidak, tidak nyata. Mas turun. Lam tatahakkuk ahliyatuhu. Jadi dalam riwayat tu ada mastud seorang. Ghaira annahu, tetapi ghaira anna. Ghaira sepuan dengan illa anna juga. Tetapi, di mana lakil lah tu. Istidrak pada kata mastud. Semua pun dia tu dijahin kelakuan. Tetapi, ghaira annahu. Jadi lakin nahu. Tetapinya, nyonya al-mastud tadi. Tetapinya, nyorawi yang mastud tadi. Ha, tapi dia ni, lam yakun mughaffalan. Sungguh pun orang tak ada jelas kata ahli dia. Tetapi dia tu lam yakun, tidak ada la ia mughaffalan. Mughaffalan, tidak ada la ia mangsuban ilal ghaflati. Mughaffalan ay mangsuban ilal ghaflati. Apa mangsuban ilal ghaflati? Yani dibangsakan dia kepada lalai. Tak dinamakan yang lalai dak dia. Bukan orang hak terlupa, orang hak lalai dak. Orang tak ada hukum kata dia mughaffal. Lam yakun mughaffalan, yani lam yakun mangsuban ilal ghaflati. Tak dibangsa kepada kepada lalai dak. Bukan orang hak pesing terlupa lalai ni dia ni ni. Ah tu. Dia tu bukan mughaffal. Ha, reti mughaffalan tu lah. Wala kasirul khata'i atap kepada mughaffalan, la takkid pada lam yakun. Dan tidak ada la ia tu rawi mastud tadi tu kasiral khata'i, banyak oleh silap salah dia, banyak oleh salah, banyak kesalahan, banyak silap. Tu ni soalan wala kasira ni ya atap pada mughaffalan sungguh, tapi atau tafsir makna mughaffalan je tu. Atop atop kasira kepada mughaffalan atop tafsir makna tafsir apa ni? Apa makna mughaffalan dilalai? Ini banyak salah, banyak silap riwayat. La kasiral khata'i, tidak yang banyak oleh salah dia. Salah-salah fima yarwihi, tak lupa pada khata'. Tidak banyak salah ia. Salah pada barang fima fil hadisil ladzi, tidak banyak salah pada hadis yang yarwihi, yang riwayat ia, ia mastur itu.
hu akan dia akan ma akan hadis itu. Tak banyak salah pada, tak ada banyak silap pada riwayat hadis. Kalau dia royak mari itu, tak banyak silap. Tak banyak silap dia. Kalau banyak silap, kena silap pulak dah. Riwayat dengan silap pulak dah. Silap pulak dah. Salah. Silap pulak dah. Khotok sokmo. Hak tu mughafan nama dia orang tu lalai tu. Ah, bangsa kepada lalai tu. Faham tak dah? Itu tidak. So, situ. Dia ni mustud semua. Hadis hasan liwayri ni. Ni kita faham sini kata. Asal hadis hasan tu hadis do'eh lah. Belum nak jadi hasan liwayri tu dia do'eh. Do'eh lizati. Tak kena kecek dah do'eh ni. Tak kena kecek lizati dah. Sebab do'eh ni tak ada do'eh liwayri. Do'eh lizati. Do'eh tu do'eh dah diri dia. Asal do'eh. Tapi kuat mari gagah kelik dengan sebab ada hak lain mari duk. Duk bimbing windingi. Ha tu. Maka asal dia tu lah do'eh. Hadis hasan liwayri ni. Ingat gitu. Kalau orang tanya hasan liwayri ke apa? Asalnya hadis do'eh. Hadis do'eh. Supo bak sapu muka tu banyak riwayat. Banyak riwayat. Tu. Banyak riwayat. Sehengo-hengo. Tapi tak lah sehengo-hengo tengok tu. Seakan-akan nak boleh naik sahabat ke tahap hasan liwayri. Hasan liwayri. Tapi dalam tu ada riwayat hok do'eh pun ada. Do'eh jiddan pun ada. Tapi banyak riwayat sangat. Masalah sapu muka. Lagi mana? Lepas dah salih, sapu muka baca doa dah. Tu. Tapi demo tu tak sepakar di mula lagi hok do'eh. Tak nak duk kecek. Tak nak duk kecek dah. Tu satu penyakit masyarakat agak Wahabi ni. Tapi mujur juga ada dia. Satu kali ada mujur. Satu kali wasa satu mudarat. Mujur sebab mana? Sebab ada dia kita amati sikit dengan buku hadis ni. Kalau tak ada buku Wahabi ni, jadi kita tadi lalai juga dengan buku hadis. Tapi dengan sebab buku dia, kita kena meriduk. Amati klik buku hadis. Tu. Nak lawan dengan dia, nak terai hak dia ni, kita kena nyata pula kita. Maka kita kena amati buku hadis. Tu. Sekali-sekali ada bedah tak? Tu. Maka sekali-kali hadis nak royak ke kapur ni, kena ingat kita lah ni. Sebab Wahabi pun ada. Wahabi dia nanti nak tek mata. Hai, sahab da'eh tu. Maudak tu. Nanti nak test mata. Dengan sebab ia ada tu mujur juga. Kita pun boleh ingat. Cik hadir ni hadir kau dah mana ni? Mau bok ni tak boleh tak lewat sebar ni. Alah macam peti sungguh demo tu. Kalau hadir doa pun suka dah mana. Tu jadi kita. Maka kita ni sebelum pada nak mengajar orang kapung ke apa semua. Nak waktu baik satu-satu hadir. We ada tempat ambil mari. Dan we nyata kata hadir tu di martabat mana. Lik kita ni tak kena wajak kapung kata sahih tak sahih. Tapi lik kita nak mengajar ni kita kena nyata sikit. Nyata dulu. Kalau hadis sahih, ha, hijab lagi lalu. Hijab satu pak lagi. Kalau sahih. Kalau hadis dah 80, 70, jadi ya. Kata tu jadi. Kalau hadis maudhu', jangan. Tu. Tu. Tapi Wahabi kata Allah, dia kata ni, sabit kita kena ada perang dengan puak kaum tua. Wahabi kata, ni kena ada perang dengan puak ni, puak bida'ah. Nak poso, nak poso, kipa kita kena kecek, Wahabi kata. Kipa kita duk kena kecek. Tu, kita tak boleh dia. Sebenarnya boleh poso ni kena duk dia dah kita, kena duk buat amal cara kita dah. Tapi sebab apa kita boleh duk dia? Kini tengok tu. Kita habis-habis hadir mondok tu. Dia kata. Tak habis-habis buku fadilat 30 hari. Dia kata tak. Padahal, dia tak ada kecek buku hak sahih-sahih tu. Itu dia. Sebenarnya, mung kecek lagu tu kena sebelah ya. Kecek tu kena juga sikit. Tapi sebenarnya pun, mung tak senyap. Sebab mung tak terima hak hadir Sayyidina Umar tu.
Muduk kata 20, 20, 20 tu kita sebab mu tak membenarkan hadis sahih. Tu masalah ni ayo. Kalau mu senyap mu terima sikit orang muduk kata 20, mu tak kecek banyak. Law ni tapi law ni slow sikit dah. Law ni slow sikit temu hadis sahih. Oh, abis tak kecek anak dah. Wak gila 20 pun boleh pahala, 8 pun boleh pahala. Dua-dua tu mari Nabi belakang. Padahal 8 tu bukan daripada Nabi. Bukan tarawih daripada Nabi. Tu. Allah, jangan bodoh sikit. Jangan bodoh sangat. Sayyidina Umar buat 20. Masa Sayyidina Uthman pun buat 20. Masa Sayyidina Ali pun buat 20. Abu Hanifah kata 20. Sayyidina Imam Malik kata 20. Imam Syafi'i kata 20. Imam Malik boleh tambah lagi. Dan Imam Ahmad bin Hanbal kata 20. Tiba-tiba memang cokoh belakang ni. Tarawih lapek. Mari mana? Mari di mana? Tu mari di mana? Yang ingin duk kata topok tak imah dulu, tak ada dengan hadis ni. Lama pandang-pandangmu pula pada Imam Syafi'i, pada Imam yang empat. Dia mahu tu itifak kata 20 belakang tarawih. Tiba-tiba mu kata tarawih ada 8. Jadi pandangmu pada demo tu. Demo tu tak ada dengan hadis ni. You know? Tu. Ni kira. Lepas tu, hak lapis tu ada sungguh. Tapi bukan tarawih. Ulama kata dah. Hak tu hadis. Kia mulai Nabi biasa. Nabi buat emonya witir. Nabi buat witir sebelah. Tik dah lah. Sebelah tu. Witir tu. Dan ulama tangguh di atas witir. Sebelah rakaat Nabi buat anak malai tu. Nabi kita tu. Semaya witir sebelah rakaat. Sebelah rakaat. Dan tengah tanggung kata, kia mulai biasa lapai. Lepas tu witir tiga. Sebelah. Sebelah. Tu je. Riwayat Siti Aisyah tu. Orang kata Nabi buat lapai. Tiba dia kata, pia nak kena Nabi lebih pada Aisyah. Aisyah dengan Nabi Zakmur. Aisyah yang kata buat lapai. Cayalah dia. Tengok-tengok bodoh. Tu dia tipu orang awam boleh. Dia tipu orang kampung boleh. Tu. Buku orang kampung yang mudah nipu. Sebab orang kampung dia waktu bit loko Quran hadis juga. Cayah lalu dah. Boleh sekakut dengan malas tak dah. Tak apa. Malas ada kau kata lapar deh. Lapar pun tak apalah, pahala juga. Dua pun boleh pahala sebenarnya. Okey lapar. Dua pun boleh pahala lah cara dua. Tapi tak dinamakan tarawih. Sebab dinamakan tarawih tu kena 20. Kalau tak jadi 20 tu tak jadi nama tarawih. Kalau pengkiam mulai tamada. Tu dia. habis. Sengok Imam Malik ya sampai 30 ni. Imam Malik. Sebab apa? Ahli Madinah ya. Ya tunggu. Ya tengok Ahli Mekah ni. Pak Raka'at ya buti tawah. Semua Pak Raka'at sudah ya buti tawah. Pak Raka'at semua buti tawah. Pak Ahli Madinah kata. Aduh. Dekir lah. Pak ni dia boleh tawah. Kita. Tak ada Ka'bah. Dek Madinah tak ada Baitullah. Nak tawah tak boleh. Pak Raka'at nak buat apa tak boleh. Tambah lagi. 30 penit. Tu gati. Gati. 20. Tu berapa kali? Pak? Pak? Berapa kali witir? 5 kali. 5 kali. 5 kali. Lepas tu? Lepas tu tiap-tiap tu giseli dengan? Giseli dengan? Dengan 4 rakaat pula. Jadi 4 lah. Dah. Nebelah. Sebab hak yang kelima tu tak ada dah seli. Tak ada celah dah. Yang kelima tu. 20 ke? Pak. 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 20. 20. Berarti beti tu 5 kali. Tapi ada celah tu 4. Maka tengah tu giselit dengan 4. Pak. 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 Yo gati. Pak. Nung tawah tu. Nok. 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 Tewah labang demo tu. Pak. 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 Jadi 30 ni. Ahli Magnu. Ahli Madinah. Pada masa Imam Malik, 30 ni.
tengok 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 je luah gitu. Pi cari kau banyak molat. Ni kita cari kau sikit. Habis tu ayat dah saya sakut dengan malah ni. Jadi Wahbi ni satu dia kena tanggungjawab besar dengan Tuhan pada kiamat esok. Sikih dia lah punca wabi umat tu jadi malah pada amalan. Dengan sebab orang tupu kepada pendapat dia. Orang kata lapai boleh. Wak lapai, wak lapai, wak lapai, wak lapai. Akhirnya dengan sebab patua dia tu lah wabi orang tu jadi silap pada jalan ni. Hak sebenar. Tu. Kalau malah suku yang etika kata ada lapai. Gitu lah. Malah tak sewak tu suku. Wak suka ada lapai malah eh. Terawai 20 sengertinya tapi tak buat wak lapai ni. Ha tu suku. Tapi yang kata jadi tarawih dah dengan lapar. Sebab tu besar. Buat ni ni. Allah dah. Gigi lagi. Wala muttahaman bil kazibi atau kepada mughaffalan ni. La takkid pada lam yakun. Dan tidak adalah ia masturun tadi tu muttahaman bil kazibi, ditohmoh, dituduh akan dia bil kazibi dengan dusta, tak ditohmoh, tak dituduh dengan dusta pada barang hak dia riwayat al kazibi fima yarwihi gitu, fima yarwihi gitu. Tak dituduh dengan dusta dak. Ha tu nampak dah. Kalau kira sungguh rawi ni mastud, tu mastud, tidak jelas keahlian dia. Tak nyata kata jadi ahli sungguh kedak untuk riwayat. Tapi tengok zahir dia bukan orang lalai. Bukan dituduh dengan dusta. Wala yunsabu ila mufassiqin akhara. Dan tidak dibangsa akan dia akal al-mastur tadi tu. Ar-rawi al-masturu. Tak dibangsa akan rawi yang mastur tak ni juga. Tidak dibangsa ila mufassiqil akhara. Tidak dibangsa kepada perkara yang memfasik ia. Akhara yang lain. Syai'in mufassiqin akhara. Benda yang memfasik yang lain. Yang lain, yang lain daripada dusta tu. Tu mufassiqil akhar. Maksud lagu mana eh? Yakni wa itu betul yung sabu tu. Yakni yakni tidak dibangsa kepada apa itu? Tidak dibangsa kepada suatu, tidak dibangsa kepada suatu yang memfasikkan. Yang lain daripada dusta. Seperti tinggal sembahyang, berzina, mencuri, ila akhiri. Tak ada berkijar benda fasik lah ini. Orang panggil layung sabubi bi ila mufassiqil akhar, tidak ada benda yang mufassiq akan dia hak lain pada selain daripada dusta itu. Ha tu kalau orang hukum kata dia ni tak apa, dia ni dusta sekalipun, ha tidak ada ada benda hak lain pada tu. Hak lain tu tak apa, lek kecek tu ya sekali, so tu ya ya kecek betul masalah dusta tu ya, hak lain tak ada apa dah. Ha tu layung sabu ila mufassiqil akhar. Ha situ. Ha kembali ke asal. Maka hadis hasan li ghairi ni ma fi isnadihi masturun. Hadis yang ada pada sanad dia rawi yang mastur, rawi yang dijahil kelakuan dia. Yang tidak jelas oleh keahlian dia pada riwayat hadis semua. Tapi wa taqawwa bi mutabi'in, dan jadi kuat iyo iyo ma fi isnadihi, hadis tadi tu, dan jadi kuat iyo iyo hadis yang ada pada sanad dia tu rawi mastud tak ni,
wa taqawwa, geti taqawwa, ayat jadi soro kawiyan, gitu. Soro kawiyan. Jadi kuatlah ia, ia ma fi isnadihi. Jadi kuatlah hadis itu, walaupun asalnya dia, dengan sebab ada mastud, tetapi jadi kuatlah ia, bimutabi'in. Bisababi wujudi mutabi'in. Jadi kuat dengan sebab ada perkara yang mengikut. Perkara yang muafakat. Ada hadis yang muafakat. Mutabak tu kena ke hadis. Hadisin mutabi'in. Hadis yang mutabak. Hadis yang mengikuti. Dan hadis yang muafakat dan menyokong. Menekatkan arah hadis hak doa saat ni dia dikuat juga, dia dinaik tinggi mutabak. Maka mutabak ni kadang-kadang sahih, kadang-kadang doa sama-sama doa, hak ni pun doa, hak ni pun doa, maka hak doa tu wak wi hak ni pun jadi kuat. Oh, kalau mutabak sama-sama doa juga jadi kuat gimarilah, kuat gimari, mengkuat gimari, nampak tu dah. Tu Allah jaga tu dah. Sekuat-kuat kalau kita dengar orang ada mau sebut ada-ada pun kita boleh doa dah. Sebab ada mutabaknya gini. Lagi belajar ilmu hadis di mana-mana pun ada dah asah dia. Jangan tuju ngaji hadis lagi kalau tak ngaji mustalah dia, pening saja ya. Tengok orang seminat ke situ. Minat. Tapi ayat dah jangan tuju lagi ngaji hadis. Ambil sanad-sanad hadis lagi kalau kita tak belajar mustalah hadis. Dan jangan tuju belajar hadis kalau kita tak mahir usuluddin dan juga fiqh kita. Mazhab kita Syafi'i. Lama tukar habis. Sebab hadis Umdatul Ahkam tu banyak ke mazhab Imam Ahmad. Maka ia kena jaga pula situ. Tapi mazhab Imam Ahmad dengan mazhab Syafi'i ni kadang-kadang ia tak ada beza sangat. Maka kalau ulama Syafi'i ia syarah tak ada apa. Ulama Syafi'i syarah hadis tu ya dia jahat gigi. Ya wayak lah. Hadis ni ni gini gini gini. Kalau bulu hurmarah tak apa. Ya Imam Syafi'i dah. Hadir dia tu nak dari mazhab kita dah. Tengok lagi. Hadir bulu gumaram tu. Tu pun kena mahir juga. Dalam fiqh. Kena tahu. Dia boleh royak. Kalau dia tak mahir tu, dia royak gitu tu. Orang pahir selerok pun. Pahir tu zahir tu. Tu. Syekh Qadi ngajar kalau kita tengok Syekh Qadi ngajar dia dia jaga pi. Syekh Qadi Pulugun Maram. Kotak guru lah tengok kitab dia. Dobik Syekh Qadi. Dia ngaji dengan Syekh Qadi. Hadis ni pada hadis ni dalil di atas ni sunnah ini dia jaga. Dia kena panah, dia kena panah juga. Habis itu kata musannif rahimahullah wala yusabu ila mufasikil akhar wa taqawwa bi mutabi'in au syahidin atau pada mutabi'in ataupun jadi kuat ia ma fi isnadi turun masturunkan itu jadi kuat bi syahid dengan syahid dengan hadis yang jadi dalil. Dengan makna hadis yang jadi dalil. Syahid ni kena ke makna hadis. Hadis yang riwayat dengan makna. Hadis yang riwayat dengan makna. Jadi kalau tengok mata tak serupa. Mata bagi hak ni dengan hak kita nak kira ni kita kira doa. Lepas tu ada satu hadis lagi. Mata tak serupa tapi pada makna dia tu makna hak ni dah. Makna hadis kita nak kecek dah. Maka hadis hak doa kita ni pun jadi kuat naik. Kepada martabat hadis Hasan li ghairi nama dia. Hasan li ghairi. Maka Hasan li ghairi ni boleh buat hujah. Boleh buat hujah. Pada hukum. Boleh buat dalil. Supaya hadis Hasan. Li zatih juga. Dia. Habis. Apa makna mutabak? Tu. Ini dia kecek so dua je dia.
taqawwa bi mutabi'in aw syahidin aw kena takdir lagi sekali aw bihima ma'an aw bihima ma'an selagi ya tertinggal lagi taqawwa bi mutabi'in sa aw syahidin sa aw bihima ma'an ataupun dengan kedua-dua dengan mutabi' dan syahid sekali lalu dah ada mutabi' hadinu mari jadi mutabi' ada hadinu jadi syahid muka hadinu dikuat ibarat tiga lah. Tiga. Hadir ni duk tahak dah eh pada asal. Lepas tu hadir ni ni dah eh juga masalah. Tapi mata dia tu mari duk sokong hadir. Suka sokong hadir ni. Mata yang nak letak semeh. Supo. Lepas tu hadir ni selagi mata tak sama tapi makna hadir tu supo dengan hadir ni. Kali itu dua ni dikatakan mutabek orang dikatakan syahid. Dua ni mari duk sokong bi hadir ni naik. Jadi kuat. Ha kuat. Boleh. Ha tu. Ah, pula dengar hadis dah. Wal mutabi'u ma ruwiya bil lafzi dan bermula mutabi' itu kata dia. Wan bermula makna al mutabi'. Mutabi' ni apa? Benda yang mengikut dah, benda yang mengikuti. Benda yang muafakat akan lafaz hadis. Apa makna mutabi'? Maruya bil lafzi ialah barang ialah hadis yang telah diriwayat akan dia akan mak akan hadis tu diriwayat dengan lafaz dengan lafaz lafaz mana tulis pada al lafzi ai al muwafiqi an muwafiqi lil hadis ad dhaifi lepas tu, boleh lagi. Fasarat da'ifu hasanan. Bisababi zalika al-muwafiqi. Tak apa. Habis situ. Ha, maka jadi hadis yang diriwayat dengan lafaz. Lafaz mana? Lafaz al-muwafiqi. Lafaz yang muwafaqat ya lafaz tu. Muwafaqat lil hadis dhaif. Muwafaqat akan hadis dhaif tu. Hadis dhaif kita dah bincang ni. Ada hadis mari riwayat muwafaqat dengan lafaz hadis dhaif tu dah. Satu mata lagi semakah dengan hadis ni. Walaupun hadis tidak eh. Tapi ada satu mata lagi semakah. Muafakat dengan lapah hadis tidak eh. Nampak? Tu. Maka jadilah hadis tidak eh tu. Hadis hasan. Dengan sebab. Di makian itu. Lapah yang muafakat saat itu. Dengan sebab lapah yang muafakat saat itu. Buat we hadir tu hadir jadi hadir hasan pula naiklah naiklah ada orang sign orang panggil nah tu ha tu maka dikatakan hadir tu ada mutabik dah tu ada mutabik ha tu tu orang panggil hadir ha tu mutabik ingat oleh maru bil lafzi wasyahid dan bermula syahid ni istilah ulama fiqh saja ni eh ulama fiqh pula ulama tak ulama ulama mustalah ulama hadir pening lah. Tu. Syahid. Lapan syahid ni banyak bahasa. Syahid. Ulama nahu pun syahid juga. Ini, tapi istilah ulama hadis syahid ni apa? Ya guru dengan mutabek ni. Ya dikakak. Tapi syahid ni maruwiya bil makna. Ialah al-hadisul ladhi ruwiya bil makna. Hadis yang diriwayat akan dia akan hadir tu dengan makna. Makna yang muafakat akan lafaz hadis sahih tu. Al-makna al-muwafiqi al-muwafiqi li makna al-hadis dhaifi. Yang muafakat akan makna bagi hadis dhaif.
makna tu lah. Kalau kita kira makna tu lah. Lapar lalai semua tapi makna dia muafakat. Riwayat dengan makna dia panggil. Riwayat dengan makna. Ma ruya bil makna faqat. Saja. Maka hanyalah. Riwayat dengan makna saja. Apa faqat dunal lafzi. Tidak riwayat dengan lafaz. Tidak riwayat dengan lafaz. Cuba tengok misal lalu. Misal bagi hadis hasal li ghairi. Kalau tilik tu pada diri je asalnya tak tapi jadi kuat naik jadi hasan. Hasal li ghairi. Mana misal dia? Misaluhu bermula misal baginya bagi al-hasani li ghairi. Misal bagi hadis hasal li ghairi pula. Marawahu Tirmiziyu. Ialah barang qabah. Hadis yang al-hadisul ladzi. Misalnya ialah hadis yang rawahu yang telah riwayat akan dia akan mah akan hadis tu oleh al-Imam Abu Isa At-Tirmizi. Tirmizi. Patu Turmuzi. Tirmizi. Tu. Riwayat akan dia oleh Imam Turmuzi ataupun Tirmizi atau Tirmizi. Betul ta tu boleh tiga. Ta titu. Tu. Kalau ta tu min kanamu. Gitu. Habis. Ya kata dia akan dia oleh Imam Tirmizi. Imam Tirmizi riwayat. Imam Tirmizi ni dalam sunan lah. Sunan Tirmizi. Imam Tirmizi riwayat rawatu an Husaimin. Riwayat oleh Imam Tirmizi daripada Husaim. Husaim bin Bashir. Husaimin. Husaimin ambil mana? Han keadaan Husaimin tu? Ha, Husain ni masalah. Ya masalah Husain ni. An Yazidah. Han kata Husain tu dia kata naqilan nakal ia daripada Yazid. Yazid bin Abi Ziyad ni tabi'i. Yazid bin Abi Ziyad. Husain dia kata ia ambil daripada Yazid bin Abi Ziyad. Han keadaan Yazid ni nakilan an Abdurrahman daripada Abdurrahman bin Abi Layla. Abdurrahman pun tabi'i juga. Sama tabi'i ni. Abdurrahman bin Abi Layla. Han keadaan Abdurrahman tu an nakilan anil barra'i. Nakal ia daripada al-barra' Barra' bin Azib. Barra' bin Azib. Angin alif zaiba. Azib. Hak ni sahabat. Tu. Patu marfu'an. Marfu'an daripada Barra' bin Azib. Marfu'an. Han keadaan marawahu tu. Han pada hu dirawahu tu lah. Han keadaan nyu. Hadis yang telah riwayat oleh Tirmizi ni. Marfu'an. Diangkat akan dia. Ila Nabi SAW. Diangkat kepada Nabi. Apa makna marfu'an? Yakni Azib tu kata Nabi kata. Barra' bin Azib tu dia kata qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barra' tu dia kata Nabi kata gitu. Barra' tak apalah Barra' tu. Sahabah. Barra' bin Azib tu siqah. Abdurrahman tu tak apa lagi. Abdurrahman bin Abi Layla tu. Yazid anak murid dia. Yazid bin Abi Ziyad tabi'in juga. Apa lagi hengo sikit. Aduh, tak nak kata Yazid Abi Layla pun ada juga so tapi tak nak teruk.
Tak serupa Husaim. Husaim ni masa Allah dalam riwayat ni. Ha ni. Puak ulama hadis ni ingat benar nama-nama muhadis semua. Bila pak cik tengok, ah. Kau kenal dah, tahu dah. Temung nama ya, tahu dah. Temung nama ya, tahu dah demo ni. Kita kena cik tengok dulu dalam siat a'la nubala lagi kata-kata. Fa'imah Az-Zahabi. Nu, siat a'la nubala ni. Masa ni. Kitab tu ayat habis. Rawi ni nama ni, hukum dia siapa? Sikah. Siapa dia sikah dia hati? Siapa dia hukum dia doa? Siapa dia sikah hati? Kena tengok lah siat a'la nubala. Ha'imah Az-Zahabi. Banyak ni. Nak beli kelip juga tak ada duit lagi tu. Besar. Setengah orang yang pergi Mesir tu, dia beli dah. Siap. Kita tak nak beli lagi. Siap. Asal nak beli tak? Wasa kan dia penting tak penting gitu. Wasa jaga-jaga nak kena pakai dia. Beli kita orang kena pakai dulu. Tu. Siap ni ada semua. Rawi nama tu. Kalau Abu Yahya apa orang? Abu Yahya saja tu. Al-Taimi kan? Apa orang? Ada berlaku. Kalau Abu Bakrin, apa orang? Abdul Rahman, siapa tu? Oh, jadi masuk dari Rawi. Lepas tu hukumnya dari agama. Tu balik kena mengguna juga lah. Imam Az-Zahabi. Tu. Maka Abdul Rahman daripada Al-Barra' Barra' yang kata marfu'an, angkat kepada Nabi. Hadis ni hadis marfu'. Hadis marfu', angkat ke Nabi. Maksudnya, Barra' bin Azib yang berkata, kata Nabi. Bukan Barak kata dah. Kalau Barak kata hadir mau, mau. Tapi Harak kata Nabi kata. Sebab tu dia kata hadir marfuk. Mana ma rawah tu badal pada ma rawahu Tirmizi. Nabi kata, inna haqqan alal muslimina ayyagtasilu yawmal jumu'ati al-hadisah. Nabi kata ana inna haqqan, sesungguhnya jadi hak, yakni wajib. Haqqan bermakna ma wajaba ada'uhu. Ma wajaba ada'uhu, barang yang wajib boleh menunai akan dia. Wajib kena tunai. Al-haqqu bermakna ma wajaba ada'uhu, barang yang wajib boleh menunai akan dia, barang hak wajib kena buat. Haqqan ni benda yang patut dan mesti kena buatlah. Haqqan. Nabi kata, inna haqqan. Sesungguhnya. Jadi hak dan wajib mesti. Hak yang mesti. Haqqan. Bermakna itu. Hak yang mesti. Alan muslimina. Hak di atas orang Islam. Tu. Mesti sah.
La ilaha illallah. Allahumma rabbah. الصلاة القائمة بسيدنا محمد رسول الله مقوم محمد تمام الحديث مسنية تقوى ما يبه يقطع الحديثة مسبنا سديه Waktu kita dah nak mana, ni maksud ke mana-mana pun kau kira semula. Kita nak beritahu kata hadir ni hadir. Hasan li ghairih. Itu je. Okay, tengok dah. Maka kata dia, Nabi kata, inna haqqan, sesungguhnya hak yang mesti. Alal muslimina, hak yang mesti di atas segala orang Islam. Nabi kata, hak yang mesti di atas segala orang Islam. Mana? Inna haqqan alal muslimina. Hak yang mesti atas orang Islam ialah ayyaghtasilu, bahawa mandi oleh mereka itu al-muslimun. Mandi mereka. Mandi yaumal jumu'ati, pada hari Jumaat. Pada hari Jumaat. Lepas tu kira semula lah, bagi siapa, bagi mereka kok mana nak pergi ke tak segi Jumaat tu kok mana. Ada hadis kira lah banyak. Bukan semata-mata pakai zahir hadis ni boleh makan dah ni. Ulama yang kira siap dah. Tu haqqan ini duk tanggung di atas sunat. Tu. Asal makna haqqan ma wajaba ada'u. Barang hak wajib kena buat hak yang mesti. Tapi tanggung di atas sunat kerana ada hadis lain pula. Mari duk terai maksud sini. Mari duk. Anda menyatuk tafsirkan makna tu. Ha tu je. Ya kena kira pula situ. Nabi kata hak mesti atas orang Islam bahawa dia tu mandi pada hari Jumaat. Hadis ni tak ada ayat kata mandi bagi siapa. Dia tak ada kait kata orang hak pergi Jumaat ke tak pergi Jumaat. Dia suruh mandi je. Ha tengok. Maknanya kita fiqh kita maklum hak di mazhab kita Syafi'i sunat bagi mereka yang nak pergi sembahyang Jumaat. Adapun mereka yang tak pergi tak ada keuzuran. Sahabat wak wei jadi tak lagi Jumaat, tak ada sunat pergi dia mandi. Ha betullah. Habis. Dah. Maka kata yaumul Jumaat, al hadis tamim al hadis, hadap sempena ulimu akan hadis itu. Sempena hadis tu. Ha sempena hadis tu, hanya sempena dah. Kali gitu Musanna kata, riwayat ni. Cuba perhati molek fa husaimun dhaifun. Maka bermula Husaim itu, Husaim bin Bashir lah. Husaim bin Bashir ni, dia tabi'in. Husaim bin Bashir, dia ni da'ifun, rawin da'ifun, seorang rawi yang da'if. Ulama hukum kata dia da'if. Sebab apa dia da'if? Da'if tu, litadlisihi. Kerana, mesembunyi olehnya oleh Husaim tu mesembunyi akan guru dia, panggil tadlis dia akan guru.
Hadis dia hadis mudallas. Jadi Husain ni orang kenal kata dia mudallis. Wahyu nusuk guru dia. Wahyu tak royak nama guru. Duk sana pergi dengan orang lain lah salah. Tu tadlis. Menyusuk guru dia. Menyusuk olehnya akan nama guru dia. Sebab apa boleh kata tadlis? Ni pun masalah kan? Ni masalah. Ya nakal kepada yang kata Al-Yazid tu. Ya dengar semua tikedak daripada Yazid. Ibn Ahmad kata dia tak dengar ni. Ibn Ahmad bin Hanbal. Tulis itu pada tadlis ni. Qala Ahmadu bin Hanbal. Berkata oleh Ahmad bin Hanbal. Qala Ahmadu. Berkata oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Imam Hanbali itulah. Imam Hanbali pun ulama hadis juga. Imam Hanbali kata, lam yasma' Husaymun min Yazidah. Lam yasma' Husaymun min Yazidah bin Abi Ziyad. Bin Abi Ziyadin. Zayya Alidah Ziyad. Imam Ahmad kata, hei, Husayn tak bisa mengaji dengan Abi Ziyad. Tak masuklah senarai nama anak murid. Yazid Husain ni. Ya tak bisa cemong. Ibn Ahmad kata. Orang cik perakwak tengok dah. Dia tak bisa mengaji. Tak bisa cemong. Dia kata An Ayazid kat mana? Ha. Husain ni. Hadir ni hadir mudallas. Hadir mudallas lah. Kerana orang makruh kata Husain ni. Ya wahi nusuk guru. Tapi guru dia pun ada, bukan tak ada guru. Guru dia 40-50 orang juga guru dia pun. Daripada kalangan tabi'in. Tapi Yazid ni tak ada masuk dalam nama guru dia. Yazid bin Ziyad ni. Tu Imam Tirmizi riwayat hadis tu daripada jalan Yazid Husain. Husain bin Bashir. Imam Ahmad kata Husain tak bisa dengar. Kali tu, tadlis dia. Tadlis menyusuk guru. Kalau gitu hadir da'eh lah deh. Hadir mudallas. Bila hadir mudallas, hadir da'eh. Wa ma'ata mudallasan na'ani. Dan awalun isqatu li syaykhi. Isqatu li syaykhi. Tu. Ya isqat guru ya. Tu. Maka dia da'eh. Tapi sungguh pun da'eh. Husain ni da'eh dah. Dah dia kerana dia mudallis. Mudallis. Lakin tetapi sungguh pun dia dah lakin tetapi. Lama taba'ahu Abu Yahya At-Taimi. Tetapi tetap kala mengikut dan muafakat akan dia. Akan dia akan Husain. Taba'ah ni mutaba' lah. Muafakat, meriwayat muafakat akan dia, akan Husain tu, oleh Abu Yahya. Tak payah bagi tabaan. Mengikut oleh Abu Yahya. Abu Yahya ada riwayat Abu Yahya. Lafaz Abu Yahya ni, dalam riwayat Abu Yahya ni, muafakat dengan lafaz bagi Husain riwayat. Taba'ah Abu Yahya At-Taimi. Abu Yahya At-Taimi. Abu Yahya At-Taimi. Ni tabi'in juga. Abu Yahya At-Taimi. At-Taimi. Tu Abu Yahya ni pun ulama pun setengah kata. Sikap setengah kata. Abu Yahya sendiri pun. ulama. Tu. Nak uyak kata hadir Nabi ni Allah. Dia ulama tiap-tiap rum, tiap-tiap generasi. Sanggup pikul. Apa bukan seorang rawi tu. Berpuluh-puluh ribu. Bakat-bakat nak jaga sunnah Nabi. Ini pun alul hadis. Maka Abu Yahya At-Taimi ni muafakat. Ada mata dia Abu Yahya At-Taimi. Kalau itu tetap kalau taba'ahu Abu Yahya kana. Jawab lama. Lalu tu adalah ia hadis Husaymin tu. Hadis Husaymin. Jadilah hadis bagi Husain tu hasanan. Jadi hadisan hasanan li ghairihi. Hadis yang hasan li ghairi orang panggil. Hadis hasan li ghairi. Kerana ada mutabak. Mana mutabak?
riwayat bagi Abu Yahya At-Taimi. Bila ada mutabak, hadis Husain pun jadi hasan. Boleh buat hujah. Boleh buat hujah. Kalau tak ada mutabak, do'eh tu hadis Husain. Kerana Husain tu mudallis. Mudallis. Nampak tu dah? Kalau gitu kata musannif wa hukmul hasani annahu yuhtajju bihi. Dan bermula hukum bagi hadis hasan. Hukum bagi al-hadisil hasani. Bermula hukum bagi hadis hasan. Tulis pada hasan. Sawa'un kana li zati au li ghairihi. Sawa'un kana. Sama saja adalah ia hadis hasan tu li zatihi hasan li zatihi ka au li ghairihi atau hasan li ghairihi ka, tak kira lah. Hukum hadis hasan apa hukum dia? Hasan li zatihi ke supaya hadis siwak tak ni bersugi itu atau hadis hasan li ghairihi supaya hadis ni mani jumaat ni? Apa hukum hadis hasan? Annahu ialah khabar. Annahu ialah bahawasanya al-hasana. Al-hadis hasan ni. Yuhtajju bihi. Dibuat hujah. Dibuat dalil. Dibuat hujah. Bihi dengan dia. Dengan al-hadisil hasan. Boleh buat hujah dengan dia. Boleh buat hujah dengan dia. Buat hujah pada buku apa? Yuhtajju bihi. Ya kecek lagu tu dah. Bina majahur tu. Tulis itu pada yuhtajju. Ay ihtajja bihi. Ay ihtajja bihi jami'ul fuqaha. Ihtajja bihi jami'ul fuqaha'i. Wa aksarul muhaddisin. Ada juga setengah ulama hadis tak buat dalil juga. Wa aksaru al-muhaddisina wal-usuliyina. Habis itu. Berhujah dengan dia, dengan hadis hasan ni oleh jami'ul fuqaha. Ulama fiqh tak ada pihak kilah. Ulama fiqh tak ada pihak kilah. Hadis hasan lewat hujah. Wa aksarul muhaddisin. Tapi ulama hadis ni akhir lagi. Sehingga ulama hadis kata, hadis hasan ni tak guna. Tapi kebanyakan berhujah dengan hadis hasan. Wal-usuliyin. Dan segala ulama usulul fiqh. Ulama usulul fiqh, buat hujah juga. Dengan hadis hasan. Maka hadis hasan ni tak ada masalah apa lah. Kita jumpa hadis hasan, buat beraman dengan dia boleh. Sama ada pada fiqh atau pada usuluddin. Sama ada pada hukum fiqh atau pada usuluddin. Itu dia. Yutajubihi ya kata. Itu. Sebab hadis tu hari asal juga tu masalah. Baca Rabbi Firli sebelum pada amin dah. Lepas pada kita kata surah ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Sebelum kita tahu amin tu, situ sunat kita duduk diam sebentar. Lepas tu di celah tu tu ada sunat baca Rabbi Firli. Kadang ada hadis Nabi baca, ada hadis yang Nabi kita sallallahu alaihi wasallam baca juga Rabbik fi'li dengan cara senyap, baca senyap. Lepas tu amin. So nak kata amin tu baca Rabbik fi'li. Rabbik fi'li. Martabah hadis tu hadis hasan. Hadis hasan. Kita tak bisa tu itu, tapi dalam kitab Syekh di Mandili tu kita pun namun ada sutip. Apa berapa mutiara yang indah kena tak ingat, tak ingat. Syekh dia jawab. Ada orang kata bida'ah baca tu. Saya kena jawab, dia datang dari hadis tu mari, lepas tu hukumnya hasan. Hasan. Rabbik firli. Saya ingat ulama kata, makalah kita fiqh. Dengan anak-anak pun, oh ya. Maka dan disunat kata Rabbik firli. Sebelum nak kata amin tu. Dan segia ditambahkan wali-wali daya pula. Rabbik firli wali-wali daya. Segi tambah wali-wali dia katik. Sebab nak Tuhan nak terima doa orang ni, borong orang tua masuk datang katik. Ya Allah ampunkan dosa aku dan orang tua aku. Lepas tu amin. Dan harus ditambah lagi lah hasyiah ya. Harus ditambahkan wali jami'in muslimin. Tambah lagi. Baca kohol lah. Nabi baca dengan cara sir. Bukan kata Rabbi filin walad dhalin Rabbi fil li wali walidayya
ni nak tadi. Waktu tak leh pula. Baca kau. Kau fikir. Aman-aman hak tu jangan tinggal hak tu. Karena Tuhan nak terima dah. Amin ni malaikat nak sekali dah amin itu iman. Tutup iman sendiri pun. Tu malaikat nak senanti sambung amin dah. Tu. Tuhan nak terima doa dah. Ya moga doa mari ihdinas siratal mustaqim ni. Doa mari sampai. Tuhan nak terima doa dah. Bagi kita bawa Rabbi firli. Ya Allah ampunkan dosa. Amin. Dia mulai pun tolong. Lepas tu kita semain seorang pun. So nak ajar. Rabbi firli. Tu dia. Nah. Mengenai ada saktah situ sunat ada saktah antara akhir Fatihah dengan amin tu. Nah, we wujud saktah tu. Antara tu. Habis. Maka kata hukum dia dibul hujah dengan dia. Kasahihi han keadaan hasan itu. Han keadaan al-hasan tu. Han keadaan hadis hasan tu. Kasahihi adalah ia seperti hadis sahih. Kal hadisi sahihi seperti hadis sahih juga. Supaya pada pihak mana? Kasuhi itu kena ai fi fil ihtijaji wan amali bihi fil ihtijaji pada pihak boleh buat berhujah fi al ihtijaji pada pihak boleh buat pada pihak berhujah wan amali bihi dan pada pihak boleh buat aman dengan dia tak serupa pada pihak sanad-sanad dia tak serupa kelah di segi kelah lain-lain hadis sahih tinggi hadis hasan nombor 2 tapi supo juga pada pihak boleh buat hujah dan boleh beraman dengan dia. Kas sahih, supo hadis sahih juga ya kata. Supo hadis sahih juga. Apa tu dah? Wa in kana la yalhaqu bihi rutbatan. Sekali ulhan, sekali waqtan han ada wawun han in zaidah. Wanhan adalah ia al-hasanu. Padahal adalah hadis hasan itu. La yalhaqu tidak menghubung ia hadis hasan. Tidak menghubung bihi bis sahih. Tidak hubung dengan hadis sahih. Tak supa hadis sahih. Sungguh pun dia supa. Supa pada pihak boleh buat hujah dan beramal dengan dia. Padahal tak supa lah ia. Rutbatan ay fil rutbati pada pihak martabat tu. La yalhaqu rutbatan. Rutbatan tu aifir rutbati. Takluk pada la yalhaqu. Tidak menghubunglah ia. Tidak serupalah ia. Ia hadis sahih. Tidak serupalah ia hadis hasan. Bihi bin hadis sahih. Tidak serupa rutbatan pada pihak martabat dia. Sungguh pun martabat tak serupa. Tapi hukum serupa. Apa hukum serupa? Boleh buat ramah dengan dia. Boleh buat hujah dengan dia. Ingat gitu. Dua ni. Hadis sahih, hadis hasan. Kau ni ulama itipak. Beliau kita beramal dengan dia. Wahbi pun tak ada nak sedana tu. Dia nak suai semata dia. Nak suai semata dia. Pak Hasan-Hasan ni pun. Bobo lalu ya. Seolah kata gitu. Pak makan lalu sekalinya. Pak suai buat dia. Kita hadir Hasan hadir suai ni makan lalu belakang. Pak do'ai pun lalu. Lalu cara kuah tu. Hasan suai ni lalu cara isi. Gitu lah. Lalu tak serupa. Lalu cara kuah ni lama-lama sekali je kan panggil. Nak pelalu hak isi ni je. Kalau isi sahaja ni lekat-lekat dah. Gitu. Ni tak usah makan kuah langsung. Allah. Habis kat tu dulu. Wa kullu ma'an rutbatin husni qasur. Fahuwa da'ifu wa huwa aqsaman kasur. Tak ada apa ya. Lepas pada tu hari nak nak bercara lepas pada ni hadirat eh hajar ni. Bagai-bagai dia. Banyak bagai. Anwa' dia. Sekat tu dulu. Kemudian kata. Wa ma wa kullu ma'an rutbatin husni qasur. Wallahu subhanahu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma inna na'unzubika min alamillahi wa nas'aluka 'uluman nafi'an rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina sallallahu 'ala sayyidina muhammad wa 'ala alihi walhamdulillahi rabbil 'alamin ya rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrabna 'ala ladha ashrabna
Salatullah takshan Mustafa man ilal haqqi da'ana wal wafa.